cantik banget lah. Apa yang? Payung. Payung kan batin. Mat. Odong. Matawan. Sayang. Munawara. Masya. Ada Mikail. Allah, tidak padam ya. Kayak tunggu mami lah nih, dam ya, dam ya, dam. Wish, wish. Oh, sayang. Aktif. Apa tuh? Adam. Munawara. Munawara, Ushi Munawara. Yang? Oh sayang. Sofia. Tani. Oh sayang ke. Oh, pandai si Adam Nafi. Uy. Sebut, selamat rehat, Cego. Selamat. Selamat rehat kawan-kawan. Selamat rehat Cego. Selamat rehat kawan-kawan. Selamat rehat kawan-kawan. Selamat rehat Cego. Selamat rehat Cego. Selamat rehat kawan-kawan. Tunjuk. Jadi. Ah, pandainya. Pandainya. Pandainya kamu nih. Sofia. Yeay, tepuk tangan. Oke, sekarang giliran Haras. Haras pula, Haras. Haras lagi. Oke. Haras lagi. Oke, Haras. Oke. Rani, Zara. Zara.
sayang. Finish. Sedap kah ayamnya? Sedap. Sedap. Makanlah yang. Makan semua Marzamima. Kalau sudah habis makan mie, makan ayam, boleh. Makan makanan, ada kuih, ada kek, kita banyak nih kawan-kawan dibawa. Di sana lagi ada air. Sambung tuh. Iya kan? Kaki begini.